Thank you.
jenis buku sekolah ni dulu, pensel. So, pensel. Thank you.
Merah tuh deh. Sih ada seorang darang kini tuh bekas spek. Janganlah beli. Kalau keluar ayat sini kan, orang mesti beli. Kau ni, kau biasa ni. Tak bagi dia orang ni. Thank you.
of Reliquaria. Oh,
Thank you.
juga. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
testy design ni. Habis dah main. Trails in the sky. Haram jadah ni video. Thank you.
Thank you.